Okey, Assalamualaikum semua. Dan hari ni aku nak buat perkongsian sikit bagaimana proses pemasangan pintu sliding kaca ataupun orang panggil pintu jenis ban door untuk bilik. Hai semua, Assalamualaikum. Kembali lagi channel Didi. Okey, inilah pintu yang akan kita buat pemasangan pintu ban door, yang mana pada asalnya kita nak gunakan pintu biasa je untuk semua bilik. Tapi ada special request daripada adik, dia kata dia nak ban door kaca, so kita kena custom lah. Untuk struktur pintu semua kita pakai frame aluminium dan pintu kaca jenis roller bawah lah. Disebabkan ruang pemasangan tu yang agak sempit, jadi untuk dia punya struktur utama ni kita buat pemasangan dia kat luar, dan nanti bila kita dah siap dia punya frame tu baru kita akan angkat dan pasang dekat dinding. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine. Cuma untuk pintu jenis sliding ni, seelok-eloknya permukaan lantai tu kena betul-betul rata dan level lah. Sebab kalau permukaan lantai tu dia sedikit cerun ataupun condong, dia akan efek dekat dia punya slidingnya framing tu, nanti kita susah nak dapatkan dia punya level tu straight. Kamu buatnya lantai ni yang tak rata ni. Takut lantai ni yang tak rata. Okey. Gaya-gaya tu okey. Tapi kalau sikit-sikit lagi tak ada masalah. Kita boleh kontrol lah. Boleh kontrol lagi Kalau banyak tu tak ada kata apa. Ni lantai ni hari tu rasanya tak ada bertimbang-timbang ni. Boleh buat Oh. Make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bro. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Okey, ban door dah siap. Play the game, bruh. Never stop, don't get it if you want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always flirting with pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on... Ni sebab hari tu planning asal nak pakai pintu biasa. So frame pintu kita dah pasang, dah siap. Tiba-tiba last minute adik minta nak tukar dengan ban door. So kita dah pasang je lah. So dia punya installation dia, frame ni dia tebal sikit. Dia tebal, so frame pintu yang terkeluar tu tadi dia just indih je lah. So dia jadi rapat dengan dia je. So dalam keadaan tertutup, memang tak nampak lah frame pintu dalam tu. Gotta make to myself a promise. I won't
quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. Untuk sliding ni dia jenis roller bawah. Dia bandar ni ada dua type. Satu yang ada roller kat bawah, satu lagi dia roller kat atas. Biasanya roller kat atas tu dia tergantung sikit lah kat bawah ni. Macam yang ni, dekat atas ni dia tak ada roller. Dia tak ada roller, dia just slot in macam pintu almari tu. Dia punya roller dekat bawah je. So kalau macam ketat ke, sengit ke, ada sebelah tinggi, sebelah rendah ke, kita adjust skru kat sini. Kat sini ada skru untuk adjust ketinggian wheel dia, untuk ketinggian roda dia. So kalau macam kita nak angkat sikit, kita just ketatkan, longgarkan macam tu je lah. Jadi satu belah kiri dan satu belah kanan, satu depan satu belakang. Kita adjustkan yang tu untuk nak dapatkan dia punya angle ni straight. Kalau tiba-tiba kat bahagian atas ni renggang, bawah rapat, bermakna salah satu tayar dia tu kena adjust lah, bagi yang mana yang patut ditinggikan, yang mana patut digendahkan, supaya dia punya level ni akan level lah pintu dia. Dari segi harga, pada siapa yang berminat untuk buat bandar macam ni, boleh saya check kat korang punya local supplier. Tapi dia bergantung kepada ketebalan cermin kaca yang kita pakai ni juga. Macam yang aku pakai ni, dia punya ketebalan dia 6mm. Dia agak tebal juga. Dia ada yang tebal lagi, tapi untuk biasanya untuk pintu bilik apa semua ni, untuk indoor punya usage, 6mm tu dah memadai lah. Kalau biasa untuk orang buat balcony punya railing tu, yang tu biasanya orang pakai lagi tebal lah. Aku tak pasti 10mm ke 12mm ke, yang tu lagi mahal lah. Tapi kalau yang ni aku pakai ni, ketebalan dia 6mm, so dia punya harga dalam 700 lebih. Kalau kaca ni 5mm, harga dia boleh reduce jadi 600 lebih. Dia ketebalan kaca ni memainkan peranan juga untuk penentuan kos tu tadi. So yang tu korang boleh decide lah nak yang ketebalan macam mana. Dari segi harga tu mungkin ada plus minus lah, mengikut kawasan dan tempat kan. Macam yang aku bagi tu harga kat sini lah. Kita pakai local installer je. Nama dia Mi. Nanti aku tinggalkan kontak nombor dia kat bawah. Kalau untuk orang macam ni, dia kenal lah Mi Maxum. Maxum tu dia ada buat pemasangan tingkap kaca dan aluminium juga. So nanti aku akan tinggalkan dia punya kontak nombor kat bawah, especially untuk orang macam ni yang nak buat jenis pintu bandar macam ni, boleh direct kontak dengan dia lah. Okay, tu je perkongsian ringkas kita untuk hari ni. Dan sampai jumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.